I think belajar daripada bunda juga, you know, grow myself so much from the knowledge daripada bunda. Fatin sangat-sangat terkesan bila bunda kata kehidupan kita ni, hati kita ni yang sentiasa rasa tak cukup, sentiasa rasa penuh dengan insecurity, penuh dengan ketakutan, penuh dengan rasa macam I am not fulfilled with every single thing that happened to my life. Bunda pernah pesan pada Fatin, pada semua masa tu viewers bunda, you said to all of us this one beautiful thing, ubahlah hati dulu kalau betul-betul nak ubah kehidupan luaran. Bunda, semua orang nak bahagia, tapi bahagia itu luaran bunda. Nak senyum nampak luar, nak cantik nampak luar, you know, nak rumah yang besar nampak luar, tapi bunda sentuh atas satu benda yang sangat significant, which you know what, make your heart reach first. How? The first one is knowing your purpose of life. Apa sebenarnya kehidupan kita nak kejar tu untuk apa?